Dalam pada itu, dunia terus menuntut genjatan senjata meskipun ia dilihat sukar. Perang memasuki hari ke-73 namun tiada tanda ia akan berhenti dan lebih banyak nyawa tidak bersalah terkorban. Di Perancis, ribuan penunjuk perasaan berkumpul di Paris menyatakan tuntutan gencatan senjata. Walaupun sedar suara mereka tidak didengari, namun masih berharap dunia dapat melakukan sesuatu untuk menghentikan kekejaman Zionis. Et il y a juste un génocide comme il y a, je trouve que c'est un des pires qu'il y ait jamais eu. Ils ont faim, ils ont soif, ils sont bloqués, ils sont tués, ils ont plus d'hôpital, d'hôpitaux. Enfin, c'est pour moi c'est ce qu'il y a de pire. Et j'imagine toujours ma fille à leur place. Et en imaginant ça, c'est extrêmement douloureux. Voilà. Est-ce que vous trouvez que... Free Palestine! Manakala di Amerika Syarikat, ribuan penyokong Palestin berdemonstrasi di Boston dan mahu gencatan senjata dilakukan segera. Sehingga kini, 18,800 rakyat Gaza sudah disembelih Zionis yang kebanyakannya adalah wanita dan kanak-kanak. Lives, we should stand up and stop all of this, but as Jewish people we are here because we are so deeply disturbed and embarrassed when all of this is being done supposedly in our name and sadly the Jewish religion is being misused to justify all these crimes and we say no. According to Judaism, all of this is forbidden. This concept of Zionism is contrary to Judaism. This killing and stealing is criminal, not only in international law but in Jewish law as well. Di Lubnan, peserta demonstrasi berhimpun di bandar Tripoli menyatakan sokongan tidak berbelah bagi terhadap Gaza. 70 yawman 'ala al-muqawama was-sumud. 70 yawman 'ala al-basala fil maidan. 70 yawman 'ala sumud ahli Gaza fi dhilli samt rasmiy arabiy wa tawadhu' dawli mukhzan wa muhan. PBB melaporkan sehingga kini 1.9 juta rakyat Gaza hilang tempat tinggal selepas lebih 70% kediaman penduduk dibedel tentera Zionis. Selain Palestin, Israel turut menyasarkan selatan Lubnan, ekoran campur tangan Hezbollah dalam perang Hamas Israel.